Kita dah lah rancangan apa? Masak-masak. Oh, itu. Lepas tu? Eh? Oh, ayam. Oh, don't touch. Lagi, kita akan masak pakai? Oh, pandai. Jumpa lagi. Bye-bye. Bye-bye. Hai, pandai. Okey, hari ni kita nak buat apa ni? Buat lempeng. Lempeng tapi Malik kat sini biarkan nanti dia kacau adik. Okey, kita akan buat lempeng. Lempeng dia mudah je. Kita perlukan tepung, gula, sebiji telur. Basuh dulu telur ni. Lepas tu dengan sikit susu. Okey, kita masukkan tepung dalam air, kira satu cawan. Diamlah, mami tengah buat video. Satu cawan, dua cawan je. Cantik cawan Alif. Eh, tapi Asma Aziz. Cantik. Atau tu lagi setan. Nasi cawan. Ya, dua cawan. Lepas tu, dia masukkan sedikit gula. Gula. Okay. Yang ni mami tak guna hand mixer. Mami guna blender. Sebabnya mami malas. Lepas tu, mami pecahkan tepi. Mami pecahkan sebiji telur. Mami ganas mami. Telur ayam tau. Mami homik lah telur ayam. Dia bagi kita makan. Lepas tu, kita campurkan dengan air. Air. Okey, lepas tu kita campur dengan sedikit air. Ni mami dah gaul tadi. Air ni guna air suam. Okey. Sekarang ni pukul 4 petang. Baru bangun tidur kan. So ayam mak ai. Tak cakap mak semua susu ai je. Ejik kenapa? Mami guna cawan air tapi tak cukup. Ida guna apa ya? Pergi ambil air yang suam, air suam. Baru makan slime. Bukan slime. Okay, nampak? Ini baju hanya macam ni. Tapi mami tak cukup. Sikit dia lagi air. Okay, cukup cair. Okay, mami tambah dengan sedikit susu. Oh, cukup. Macam banyak pula tadi susu dia. Dan gaul lagi. Okay. Sebabkan dia manis, kita tambah dengan sedikit garam. Bagi dia rasa macam garam-garam sikit. Masing-masing sikit. Eh! Okay, garam. Sudah habis. Lepas tu kita gaul lagi. Dan kita masukkan semua ni kat dalam blender. Jangan pakai blender cili. Yang ni blender mak mami buat kuih. So memang asing lah blender ni. Masukkan dalam blender. Senang. Tujuan dia kita nak bagi macam tepung, gula dan juga telur tadi tu kembang. Kembang sikit. Okay, bau dia manis-manis sikit. Okay, tak perlu letak esen vanila. Tak payah. Ini je bahan dia. Okay, jom kita blend. Okay, ini bahan johan tadi. Kita bahagikan kepada 3 bekas. Bahagikan kepada 3 bekas. Lepas tu kita akan letak pewarna. So, kita gaul. Dah sebati kan. Ni kala merah. Lain ni dia nak lalu. Kuning. Thank you.
hijau lah. Cara nak masak dia senang je, letak sikit minyak, buka api. Lepas tu, pusing-pusing je lah dia, nanti sekejap lagi kalau dah panas. Dia pusingkan, tak pun ratakan pakai ni. Okey, bila dah kita tuang cepat-cepat je. Api waktu ni kecil, yakin pula aku. Tiba kat coffee heater ni, letak je. Okay, merah. Hijau. Mami, buat macam mana? Kuning. Lepas tu kita taruhkan dia. Alah. Dia jatuh akhirnya. So, Mami kena panggil Lana untuk bantu sebab tadi Mami buat sebelah tangan. So, bila dah siap, korang ambil lah jam. Apa-apa jam pun boleh. Ambil. Siapa atas ni? Okay, Mami biasa buat pakai jam strawberry ni ataupun Milo. Ah, letak Milo tu. Okay, sapu kan dia semua. Lepas tu gulung. Okay, ni main buat sebelah tangan lah. Buat sebelah tangan lawa. Buat dua belah tangan lah korang. Ni nak tunjuk je. Okay. Lepas tu potong-potong. Potong-potong macam ni. Lepas tu susunlah nanti. Cara nak tabur Milo dia. Ambil lah berapa banyak pun. Diorang ni lagi banyak dia orang suka kan. Tabur je lah tabur. Okay, tengah-tengah dia macam ni. Tabur Milo lah. Okay. So sama juga kita gulung, kita gulung kecil ni dulu. Okay, sama juga tak boleh buat sebelah tangan ni. Okay, gulung. Kalau sebelah tangan buat slow-slow lah. Kan. Pastikan kawasan sini kena. Kalau tak kena, korang makan sendiri. Adalah yang belum potong. Dan ini yang dah potong. Dah siap. Okay, yang ni ada Milo. Okay, yang ni belah sini dia sos strawberry jam. Kalau ada Nutella ke coklat ke, korang boleh letak lah. Bye.